对。 Oh, nilai mana? Okay. Cepat apa? Mana? Cepat apa? Mana pawai mimpi mana? Hmm. Alah, no bawa. No bawa. Bawa kain biasa. Bawa kain. Hmm. Okay. No. Yeah, I know.
Mình ta. Đang mà tiền tiền rất nhiều. Ya video. Okey. Ali. Ali leh na. Tu bangang biar mula lagi na. Ayo leh. Ali leh mana? Ali jaga ni. Jadi. Mana mana. Mana dia cakap. Kalau ada yang bida ini tu. Ini ni lah bang. Bawa aku ke bang lagi. Ayah ada satu lagi ni. Okay, lupa no? Ayah no? Okay. Okay.